Okay, so kita telah masuk chapter yang terakhir untuk Green Technology Compliance. Dalam video ini kita lihat chapter 4 iaitu Green Culture, iaitu budaya hijau. Okay, sebagai permulaan kita lihat Green Technology Master Plan 2017 hingga 2030. Ini adalah teras strategik yang telah dikeluarkan oleh Kerajaan Malaysia. Okay, so apa yang ada di dalam pelaksanaan Master Plan tersebut? Okay, kita ada promotion and awareness. Then we have market enablers, human capital development, research development and commercialization. Dan juga kita ada institutional framework. Okay, secara ringkas kita lihat satu persatu. Promotion and awareness, kita ada tailored communication strategy. And then IGEM, iaitu Industry and Business Promotion via International Green Tech and Eco Products Exhibition and Conference Malaysia. IGEM ni International Green Tech and Eco Products Exhibition and Conference Malaysia. Okay. So segala promosi tentang bisnes dan juga industri dia boleh melalui IGEM lah. Collaboration with primary and secondary educational institutions. Okay. Dan juga masalah kita mau menyuntik kesedaran dan juga promosi adalah melalui kolaborasi bersama dengan institusi pendidikan, sekolah menengah dan juga sekolah rendah. Okay, yang kedua, market enablers, kita ada GGP, iaitu Government Green Procurement. Okay, itu perolehan hijau kerajaan. Dan juga kita ada Green Incentives, memberikan insentif kepada mana-mana bisnes ataupun urus niaga yang berteraskan hijau. And then kita ada innovative financing, Green Cities International Collaborations, iaitu kolaborasi di peringkat antarabangsa. Yang ketiga, kita ada human capital development, okay, capacity building in the public sector, and then capacity building in the public sector, and then juga private sector, dan juga kolaborasi sekali lagi bersama dengan institusi pendidikan tinggi, IPT lah. Alright, and then keempat, research development and commercialization, RDC. Okay, kita ada funding, okay, pembiayaan untuk tujuan penyelidikan, pembangunan dan juga komersial, dan juga partnership public private di antara kerajaan dan juga sektor swasta. Dan juga yang kelima, institutional framework. Okay, government's policy leadership. Kerajaan ini mengepalai ataupun menjadi ketua ataupun pemimpin di dalam teras strategik tersebutlah, dan juga perancangan polisi. Okay, so kita berbalik kepada green culture itu sendiri. Apa yang dimaksudkan dengan green culture, iaitu budaya hijau. Okay, satu lifestyle, iaitu budaya lah, cara hidup untuk membuat pilihan dan keputusan yang secara sengaja, deliberate ataupun bertujuan lah, okay, berkenaan dengan bahan-bahan ataupun sumber-sumber yang digunakan untuk kehidupan seharian. Okay, for the purpose of, untuk tujuan mengurangkan ataupun meminimumkan penggunaan sumber ataupun bahan-bahan, atau untuk menggunakan bahan-bahan yang boleh ataupun sumber-sumber yang boleh diperbaharui. Okay. Sekarang promosi dan juga kesedaran, program kesedaran green technology telah dijalankan melalui 3 platform. Okay. Yang pertama itu website, portals, roadshows, advertisement, social platforms and flyers. Itu adalah platform yang pertama. Yang kedua adalah melalui IGEM, okay, iaitu International Green Tech and Eco Products Exhibition and Conference Malaysia, dan juga melalui program kesedaran melalui sistem pendidikan kita. Okay, in general public, corporate and businesses, community, research communities, education communities. Okay, semua ni adalah terlibatlah untuk melaksanakan ataupun menerapkan green culture di dalam
ataupun dalam kalangan masyarakat. Okey, jadi untuk mahu menerapkan budaya hijau dalam komuniti tempatan kita ini, so kesedaran tu dia harus bermula daripada umur yang kecil. Daripada kanak-kanak lagi lah. So macam mana kita ingin menerapkan budaya hijau ini dalam kalangan umur yang kecil lagi. So kita kena lengkapkan generasi muda ataupun generasi masa depan dengan pengetahuan green technology dan membantu mereka untuk memahami faedah ataupun kebaikan teknologi hijau ke arah perubahan sikap. As a consequence, the larger community will be impacted through the interaction with the family and community. Jadi sekiranya kita sudah dapat tackle semua benda ini daripada umur yang lebih kecil lagi dalam peringkat umur ataupun usia yang masih muda, so kita boleh memberikan kesan ataupun impact yang sangat positif lah, melalui interaksi bersama dengan keluarga dan juga komuniti. So kanak-kanak ni satu aset yang sangat penting lah. So kita kena bentuk anak-anak ini pada peringkat umur yang lebih muda, yang pada kecil lagi, supaya mereka pada umur ataupun usia yang muda ini mereka sudah tahu apakah itu green hijau, apakah itu green technology, dan apakah itu budaya hijau. Jadi macam mana kita mau menyuntik kesedaran melalui program kesedaran dalam kalangan kanak-kanak ataupun belia ini, ada melalui Yayasan Hijau Malaysia, Ya Hijau, melalui program Carnivalnya Hijau, Green Youth dan juga Green Education. Dan kita ada Center for Education, Training and Research in Renewable Energy and Energy Efficiency, CETREA, C3. Di mana C3 ini dia menyediakan pendidikan dan juga latihan, terutamanya dalam pengetahuan tentang tenaga yang boleh diperbarui dan juga efisiensi tenaga untuk profesional, sekolah, institusi pendidikan tinggi dan juga untuk kesedaran umum di Malaysia. Alright, so apakah aspek-aspek ataupun intipati yang ada pada green culture ini? Discourage the use of plastic bottles. Kita tidak menggalakkan penggunaan botol plastik. Dan juga kita menggalakkan penggunaan item yang boleh digunakan semula. Maksudnya kita lebih kepada recycling dan juga upcycling. And then apa lagi? Menggalakkan penggunaan produk yang boleh terurai secara semula jadi, iaitu biodegradable sebanyak yang mungkin. And then we have untuk menggalakkan penggunaan kertas yang boleh dikitar semula ataupun kertas kitar semula. Semua ini kita panggil green culture lah, antara langkah-langkah ataupun usaha yang kita perlu terapkan dalam menerapkan budaya hijau. Next. So what are the differences between normal plastics and green plastic? Saya rasa ini semua sudah tahu, tetapi it's okay, let's take a look at it. Green plastic dia diperbuat daripada plants, daripada tumbuhan. Satu sumber yang boleh diperbarui, renewable resources. Manakala untuk normal plastic, made from non-renewable resources, diperbuat daripada sumber yang tidak boleh diperbarui seperti minyak, arang dan juga natural gas. Merupakan sebatian ataupun bahan yang boleh terurai secara semula jadi, iaitu biodegradable substance. Manakala normal plastik dia tidak boleh biodegradable. Manufacture and disposal of green plastics involve environmental friendly processes. Pembuatan
Dan juga pelupusan green plastik ini melibatkan proses yang environmental friendly. Manakala untuk normal plastik pula, a significant source of environment pollution. Dia membawa kepada pencemaran persekitaran. Satu punca lah pencemaran adalah normal plastik sendiri. Dan juga apa lagi tentang green plastik? Renewable, good for the environment, easier to recycle, non-toxic, reduce dependence on foreign oil. Ini semua kebaikan green plastik. Manakala normal plastik ni less time to break down, decompose. So untuk normal plastik, sekiranya kita guna normal plastik konvensional yang selalu kita gunakan tu, kalau kita buang, mengambil masa yang sangat lama untuk terurai. Macam saya lihat ada artikel ataupun gambar orang post dekat Facebook, plastik sampah daripada zaman tahun 20 tahun yang sebelum ini pun masih lagi ada dijumpai sekarang ini. Dan itu bukti yang plastik ini dia adalah satu bahan yang mengambil masa yang sangat lama untuk terurai lah. Eco-friendly lifestyle, friendly relationship between humans and habitats. So hubungan antara manusia, habitat, dan juga cara hidup eco-friendly. People who follow eco-friendly lifestyle adopt 3 R's. 3R. Mereka yang membudayakan green lifestyle, dia akan ada 3R. Ways to live eco-friendly lifestyle. Dia akan menggunakan bag canvas daripada menggunakan plastik. Dia akan membeli bulb yang betul. Jadi ini satu lagi saya mau highlight di sini, iaitu penggunaan bulb lampu yang efisien dan juga energy saving. So mana satu yang lebih efisien, LED ataupun CFL? CFL ni adalah compact fluorescent light bulbs. Jadi kalau kita buat perbandingan, LED lebih energy saving dan juga lebih efisien lah berbanding dengan CFL. Menggunakan kain dan tidak menggunakan paper ataupun tissue paper. Reduce water waste, mengurangkan sisa air. Repair, don't replace. Kalau sekarang ni, masyarakat sekarang ni, asal ada benda yang rosak sikit saja sudah dibuang. Jadi daripada kita buang benda ataupun item tersebut, kenapa tidak kita repair, kita baiki, and then it saves us money dan juga kurang lagi barang untuk dibuang lah. And then grow your own food. Ini especially lagi waktu MCO sekarang ni kan. Jadi bila waktu kuarantin ini, why not kalau kita grow, kita tanam kita punya tanaman sendiri di belakang rumah, di halaman rumah kan. And we eat our own food, we grow our own food daripada membeli. Dan juga bila kita beli dan kita guna plastik supermarket lagi, bagus kita grow our own food. Dan juga don't be wasteful when eating out. Bila kita keluar makan di restoran, jangan membazir. Ingatlah mereka yang berada di negara-negara yang mengalami kesusahan. Organic farming. Organic farming ini satu pertanian organik, salah satu usaha ataupun cara di dalam green culture jugalah. So what is organic farming? It's a safe, sustainable farming system producing healthy crops without damage to the environment, dan juga dia tidak menggunakan bajak kimia dan juga racun perosak. So itu adalah tentang organic farming.
Beza conventional farming dengan organic farming. Kalau conventional farming ni adalah jenis pertanian ataupun penanaman yang selalu kita guna lah. Okay. Kalau conventional farming, selalunya kita akan apply chemical fertilizer. Kita guna bajak kimia untuk diletakkan kepada tanah. Tapi kalau organic farming, okay, kita mencipta ataupun we build soil with natural fertilizer menggunakan bajak semula jadi, iaitu tahi ayam dan sebagainya. And then spray crops with insecticides and pesticides. Ini kalau conventional farming, selalunya kita akan spray kita punya tanaman itu dengan menggunakan racun serangga ataupun racun serangga perosak lah. Okay, tapi semua tu adalah chemicals, membahayakan kepada kesihatan manusia. Tapi kalau organic farming, kita lebih bergantung kepada natural enemies, iaitu menggunakan kawalan biologi, tidak menggunakan kimia. Dan juga kalau conventional farming tu kita menggunakan herbicides untuk menghalang pertumbuhan weeds, iaitu rumput-rumput perosak. Tetapi kalau organic farming, kita cabut saja, jangan menggunakan herbicide, iaitu racun rumput. Okay, so ini aspek-aspek yang kita boleh lihat apa ini yang membezakan antara conventional farming dan juga organic farming. Okay, dari segi yield, soil quality, okay, dia punya minimize energy use dan sebagainya. So ini boleh lihat sendirilah. So kamu boleh tengok sendiri. Okay, kamu bezakan. Kalau yield konvensional memang dia akan lebih banyak lah berbanding dengan organic farming. And then kalau soil quality, untuk organic farming dia lebih better, lebih bagus daripada conventional, dan juga begitu juga seterusnya. That's how you compare lah. Okay, program budaya hijau. Okay, green awareness and campaign. Okay, so kesedaran tentang persekitaran ni sangat penting lah. Okay, kenapa? Supaya kita boleh memahami fragility. Fragility itu adalah kerapuhan. Kerapuhan siapa? Kerapuhan apa? Kerapuhan kita punya persekitaran. Sekiranya kita tidak menjaga dengan baik ataupun kita tidak melindungi persekitaran kita. Okay, so kita kena promote lah kesedaran tentang persekitaran ini. Sebenarnya mempromot ataupun membuat promosi tentang kesedaran environmental ini merupakan satu cara yang sangat mudah untuk menjadi masyarakat yang mencintai alam sekitar. Okay, sekaligus kita boleh mencipta ataupun memberikan kesejahteraan untuk kita punya generasi yang akan datang, itu anak-anak kita lah. Okay, National Cleanliness Policy to begin in the year 2020 until 2030. Pada tahun ini, okay, satu polisi iaitu kebersihan kebangsaan yang akan dilaksanakan bermula pada tahun ini sehinggalah pada tahun 2030. Okay, di mana dia akan berfokuskan kepada 5 kluster. Ni bila sebut pasal kluster ni bukan kluster COVID, okay, tetapi ini kluster untuk kita punya NCP. Okay, so 5 kluster tersebut adalah ini: awareness of cleanliness, sustainability of the environment, circular economy, good governance and enforcement, dan juga skilled human capital. So apakah sasaran ataupun target menjelang tahun 2030? Okay, bringing about mindset and habitual changes, memberikan perubahan sikap dan juga mindset dalam semua aspek tentang kebersihan, okay, dalam kalangan family, community dan juga persekitaran. Okay, to raise
the country's cleanliness standard, meningkatkan standard kebersihan negara kita, untuk meminimumkan pencemaran environment. Apa lagi kita punya target? Untuk mengurangkan landfill waste dan juga meningkatkan activity recycling, reducing vector-borne diseases, mengurangkan penyakit lah. And then improving the quality and skills of waste collection workers, meningkatkan kualiti dan juga kemahiran untuk pekerja yang mengutip sampah. And then menjelang tahun 2030 lagi, kita harapkan ada penglibatan secara aktif dalam kalangan komuniti, NGO dan sektor swasta dalam program dan juga inisiatif yang dijalankan, dan juga untuk memperkuatkan governance di dalam solid waste dan juga public cleansing management. Dan akhirnya kita harapkan menjelang tahun 2030 ini kita dapat reduce government funding of solid waste and public cleansing management. Maksudnya kita kurang pembiayaan untuk solid waste. Maksudnya setiap individu masing-masing sedar dan juga tidak menghasilkan sisa buangan sampah. Tapi itu menjelang tahun 2030, tapi kita just wait and see. Green community. Apakah itu green community? Green community adalah satu pendekatan yang bertujuan untuk melindungi kita punya natural drainage of the land and the streams within a watershed. As communities continue to develop in Iowa, growing green communities is committed to creating a recipe of what a green community would include. Jadi green community ini sebenarnya adalah kita sendirilah. Menjadi community yang menerapkan nilai-nilai green. The following 7 principles are included in our definition of a green community. Ini adalah 7 prinsipal ataupun 7 prinsip di dalam green community. Water management, green infrastructure, natural landscape, appropriate transportation networks, livable communities, community character dan juga local economic health. Semua ni aspek ni adalah aspek-aspek ataupun prinsipal yang seharusnya ada di dalam green community. The purpose of engaging with communities to carry out green project is often to raise and foster awareness. Kita harus melibatkan seluruh community ini untuk meningkatkan kesedaran tentang green community, tentang green culture. So kita punya aim adalah untuk melihat impact dan juga untuk melihat usaha sama-sama, dan juga untuk mahu mendidik tentang community kita, tentang pentingnya untuk develop green culture. And then what are green practices? Amalan-amalan hijau seperti reduce pollution, conserve resources, conserve energy, reduce consumption and waste, protect Earth's ecological balance. Green practices juga dipanggil sebagai sustainable living, iaitu kehidupan lestari. A lifestyle that attempts to reduce an individual's or society's use of the Earth's natural resources. Satu budaya ataupun cara hidup di mana kita mengurangkan penggunaan sumber ataupun resources semula jadi bumi and personal use resources. Practitioners of sustainable living often attempt to reduce their carbon footprint by altering methods of transportation, energy consumption and diet.
Okay, jadi kita sebagai pengamal green practices ataupun sustainable living ini, so apa yang kita buat, kita mengurangkan carbon footprint. Okay, so kita ubah cara ataupun kita punya kaedah dari segi transportation, penggunaan tenaga dan juga diet kita sendiri. Okay, proponents of sustainable living aim to conduct their lives in ways that are consistent with sustainability in natural balance and respectful of humanity's symbiotic relationship with the Earth's natural ecology and cycle. So kita sama-sama menjaga keseimbangan ekosistem. Semuanya berkaitlah, okay, berhubung kait antara satu dengan yang lain. Okay, manusia dan cara hidup kita dan juga kesan ataupun impact kita punya kehidupan ini kepada natural ecology. Okay, goal ataupun objektif green practices adalah untuk mengurangkan carbon footprint. Okay, untuk future generations kita. Jadi amalan hijau ini melibatkan perubahan dari segi tabiat, cara hidup. Okay, jadi dia memerlukan satu kesedaran dan juga promosi kepada semua orang, semua individu dan juga organisasi. Contoh green promotion adalah No Plastic Day, Recycle Organic Waste Day dan juga Earth Hour. Okay, so semua benda ni kita boleh buat, okay, pada waktu berkala. Kenapa kita buat ni adalah sebagai usaha ataupun langkah kita untuk menyokong green practices ataupun sustainable living. Okay. Okay, ini adalah program 3R, reduce, recycling dan juga reuse. Kadang-kadang bila kita ada bins ini, okay, tong-tong semua ini, kita bila kita buang sampah, kita pun tidak ikut items yang sepatutnya. So guys, kalau kita buang sampah and then kita nampak these colourful bins, make sure kita buang ikut items yang betul. Kalau paper, gelas, kaca. Dan kalau organik, plastik. Okey, apakah cabaran ataupun isu dalam melaksanakan program Green Culture? Awareness, kesedaran. Itu yang paling penting. Okey, ramai lagi orang tidak sedar. Masih lagi kita lihat orang buang sampah dan menggunakan plastik. Jadi untuk mendapatkan kesedaran itu, kita kena ada mindset changes, okay, perubahan mindset. Dan juga kita kurang dari segi funding. Funding ni adalah budget ataupun duit yang kita perlu gunakan, okay, untuk melaksanakan semua program tersebut. And then new policies and regulations, kita kena ada polisi yang baru dan juga akta ataupun peraturan yang baru untuk melaksanakan green culture programs. Dan juga collar job recognition by related industries. Collar job recognition, collar job ni, apa yang saya tahu ni, dia adalah pekerjaan yang bertarafkan profesional. Okay, so untuk melaksanakan green culture ni, kita perlu tenaga mahir yang sangat ramai, mengikut industri-industri yang berkaitan. So itulah, kita kena ada pengiktirafan tenaga mahir yang sangat ramai untuk melaksanakan green culture programs. Thank you.